cari memang beli kedua dan kebahagiaan lagi kena. Hey, we travel, we bertau pun travel. We pemukulah pagi. Pemukulah pagi ke lalu dalam ni. Wei pergi le, dah lah. Tahu pura tu lom ubah le, ha tahu. Tapi pergi tahu sukiyaki pura pun. Wei memori saya tu suka jeli, saya ke tahu suka je tahu. ดาล่ะแล้วที่คือพวกเราปุ๊บตัวเซบูเมียแกสิล่ะแกเรื่องจะจานนั้นนะเดี๋ยววันนี้ตัดสินเอาเลยแกที่เลยดาล่ะแกรมเป็ดที่เชนอ๋อ